How is it, Mom? Very good. Here, Mother. Very nice to have you here. I don't think so. Titi Sara ni mo ni nalo. Masuk satu tu sampai merah tirai macam itu ada dah kalau macam tu nanti. Hand mami. Kalau ada hand lagi, you want some? Mula banyak kan, ini tu. Siapa aku buat dia? Dia hak aku nanti. No. Oh, saya harus cepat saya tiru nampak ni waktu berapa. Kalau TV mai ada program tengok mana? Ayuh, jangan gaya rai. Komik sama, tak? Momo pas sama gaya. Momo tu, apa sih pasan? Sudah, ayuh. Iti pasan. Ani, apa yang kau cintai?
Once I have to sit them out, honey. Is it them out? I'm going to eat it. Hi guys.